Assalamualaikum guys, hari ni kau hunting lagi. Korang tahu tak, monster truck ada treasure hunt dia. Drag bus warna biru guys. Mantap guys. Ni cara dia, korang tengok ada logo bola api bulat, berbentuk tayar monster truck. Memang mantap guys. Lepas tu ada lagi satu cara dia guys. Korang tengok belakang ni kan, dia tak tersenarai dekat belakang ni. Tak ada gambar dia pun. Itulah tanda-tanda dia adalah treasure hunt. Drag bus pula tu guys, memang mantap gila.